Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hazwan Khairul, wartawan MMTV, melaporkan di Utusan Online dan juga Cosmo Online. Hari ini kami di Mahkamah Majistret Petaling Jaya berkenaan dengan kes sebutan semula penyanyi nasyid dan juga komposer Yasin Sulaiman. Menurut laporan hari ini, Mahkamah Majistret telah menetapkan 6 Julai 2022 bagi sebutan semula kes seterusnya atas pertuduhan mengedar dadah berbahaya jenis ganja anggaran berat 214 gram. Jadi kita terus bersama dengan salah seorang peguam bela Yusmadi Yusof bagi keterangan lanjut. Telah melalui satu lagi ya sesi sebutan. Pertama tadi di Mahkamah Session 1. Di sana juga pihak pendakwa raya iaitu Tuan Asnawi juga telah memaklumkan kepada kita tadi dan mahkamah bahawa laporan kimia telah siap. Pun begitu dari segi kontennya dan sebagainya kita belum dapat, belum diserahkan lagi lah. Kita telah dimaklumkan oleh pihak pendakwa raya, mereka juga memerlukan satu tarikh yang singkat dan tarikh yang telah diputuskan ialah 22, bukan? 6 Julai. Jadi di peringkat ini kami pihak pembelaan berdoa lah agar satu keputusan yang lebih baik untuk saudara Yasin. Pun begitu tadi kami telah mendapat satu indikasi apabila pihak Ketua Magistrat menanyakan kepada pihak pembelaan pendakwaan adakah laporan kimia tersebut mempunyai apa dia ni kandungan beratnya ringan dan sebagainya, pihak pendakwa sendiri yang telah memberi jawapan yang mengatakan bahawa berat telah berkurangan dan bukanlah 39B. Itu yang dimaklumkan oleh Tuan Asnawi tadi di dalam mahkamah terbuka. Pun begitu, kami menghormati keputusan daripada ini pihak pendakwaan untuk ya tadi dikatakan mau menyiasat lanjut dan kami bagi pihak keluarga jugalah berdoa lah dan kita sama-sama berdoa agar sesuatu yang terbaik diputuskan untuk saudara Yasin. Mengikut pertuduhan, Yasin atau nama sebenarnya Muhammad Yasin Sulaiman, 47 tahun, didakwa mengedar dadah berbahaya jenis ganja anggaran berat 214 gram di pesiaran Surian Damansara Indah Resort Home PJU3 Kota Damansara pada pukul 5.30 petang pada 20 Mac lalu. Bagi pertuduhan itu, Yasin didakwa mengikut Seksyen 39B kurungan 1 kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952 dan boleh dihukum 39B kurungan 2 Akta sama yang memperuntukkan penjara seumur hidup ataupun gantung sampai mati dan jika tidak dihukum mati, hendaklah disebat tidak kurang 15 sebatan jika sabit kesalahan. Sementara itu, Yasin Sulaiman juga sempat merakamkan ucapan takziah terhadap kematian Allahyarham Adibah Noor dan juga kawan baiknya Mujahid Abdul Wahab sebelum memasuki bilik Mahkamah Majistret 3 Kompleks Mahkamah Petaling Jaya sebentar tadi. Di Mahkamah Session pula, di hadapan Hakim Jamaluddin Mat, pertuduhan Yasin atas kesalahan menanam 17 pokok ganja kekal dan mahkamah turut menetapkan tarikh bagi serahan dokumen berkaitan kes. Bagi pertuduhan di Mahkamah Session, Yasin didakwa menanam 17 pokok dalam pasu plastik berisi tanah yang mana daripadanya kanabis iaitu ganja yang diperolehi secara terus atau tidak langsung. Kesalahan itu didakwa pada waktu, tempat dan tarikh sama yang mana pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 6B kurungan 1 kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 6B kurungan 3 Akta Sama Kanun Kesesaan yang memperuntukkan penjara seumur hidup dan sebatan tidak kurang daripada 6 kali jika sabit kesalahan.